tak pun. Dah lama sebenarnya Nana tak buat show dekat luar sebenarnya ni. Okey, sebabkan MCO, alhamdulillah hari ni dapat juga menghiburkan orang-orang di Bukit Indah. Okey? So mana kat belakang tu boleh datang depan sikit. Jangan malu. Oh tak boleh eh? Oh kat situ je. Okey, baik. Dengar cakap apa ni. Okey, tahu mana kita Nana nyanyi dekat atas stage and semua boleh nyanyi sekali and enjoy lah lagu ni. Boleh? Wow. Sorry. Baik, so Nana nak ucapkan terima kasih banyak kerana sudi menjemput Nana pada hari ini. Okay, dah pada hujung-hujung minggu ni. Jadi untuk hiburan semua, Nana nak nyanyikan lagu yang di mana melayakkan diri Nana ke semifinal music. Okay, jadi sama-sama kita dengarkan Angkara. Alright, semua enjoy ya. Aku thank you.
kan? Senang. Senang ke? Orang sini je yang seronok ke? Yang